Ini saya nak pergi KL Central. Nak tengok tiket flight. Nak pergi, pergi mana? Kita nak pergi California. California. Woo! Tu dengan budak tu ha. Just kami berdua nak pergi California. Nak pergi KL Central. Tengok tiket. Sebenarnya boleh je beli online saja nak merayau. Lepas ni kita naik bas. Sampai mana ni? Tengok dek. Dah sampai KL Central. Nak pergi tengok tiket dulu. Tiket pergi California. Ni depan ni Hotel Le Meridien Kuala Lumpur. Inilah KL Central. Terlalu ramai manusia. Tadi tiketnya pun tak jadi beli. Mahal gila weh. Tu KTM. KTM. Mana LRT yang sana tu? Jom tu NU Central. Jom naik. Tu tadi. Ha. Tu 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 tu. Sebelah kiri kanan. Tu panas. Cuma tengok-tengok je lah ha. Dari atas ke bawah. Apa yang nak ditengok. Kedai adalah kedai. Apa-apa dekat NU Central kita nak tengok. Kita pergi Brickfield. Little India. Inilah NU Central tadi ha. Tuan bangunan dia tinggi. Itulah pintu masuk dia dek. Pasal tak ada orang niaga pun. Mana? Dah raya dah ke? Dah raya dah. Sana. Tak jadi juga masuk balik. Keluar masuk, keluar masuk. Tak ada tujuan. Tengok ni apa ni? Curut ke? Apa dik nama dia dik? Curut. Curut. Cerut. Cerut ke curut? Mana ni? Kita masuk MB apa? Kayu ni. Apa nama dia tadi ni? MBO? MBO tu movie. Apa? Nama kedai ni tadi. Ha, inilah ha, barang dari India ada. Rice. Lepas tu. Grocery. Segala jenis cheese. Wah, cheese dia boleh tahan, murah juga. Murah. Lepas tu dia banyak jenis lah. Ha, itulah sini yang banyak. Banyak cheese ni ha. Semua cheese. Cheese, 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 cheese. Ha, ni murah je dek. Susu lembu yang dimasamkan. Alah, nak beli barang pun kita lambat lagi. Tak payahlah, jomlah keluarlah dari sini. Kedainya tadi, Sam Groceria. Potong lah. Dek, letak belakang, dek. Aduh, jatuh lah. Letak air, air. Letak air dulu. Nak tunjuk air ni tadi. Ya. Air ni. Ha. Apa tengok ni. Ha. Dah sampai California. Lalas makan ayam penyet. Kau tengok apa yang kita orang makan. Ha. Nampak tu botol. Nah, kau tengok harga dia. Ha. Eh, mana ni? Tak nampak. California. Wow.
makan di sini. Atau kami dalam perjalanan balik sebab tak jadi beli tiket California. Mahal sangat weh tiket pergi California tu. Berapa puluh ribu tadi? 10,600 orang. So budak ni cancel dia punya niat. Dia ni bukan ada duit selain RM30. So tadi dah pakai RM20 untuk ni. Kita balik je lah. Condition. Kita tunggu bas. Tadi LRT ke atas. Sekarang kita tunggu bas. Bye bye. Adik, 1, 2, 3. Nanti bagi adik.